心中有了那种伟大的地方，然后我们改变生活。我看吧，欢迎欢迎。You just go have a fish site. Ini sakit belakang kata orang. Covid tu salah. Kata belakang. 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 Kata ni spring ni kan, dapat belakang. music box 还是把无痛录影，有那个有我们三个pun aku. Thank you.
dép đi giày nóng chân quá. Ini ciu je tiga ada lagi ya lim ni. Tapi yang lalu. Masih di ujung. Thank you.
mang giày của chủ ơi. Thank you.